Hai, assalamualaikum kawan-kawan. Bertemu kembali di channel Norihan Uthman. Sekarang Rihan merakamkan okey-okey yang berkembang di bulan Oktober. Sidium Royal Road Rihan dah banyak hari kembang sebenarnya ni. Baru sekarang sempat merakamkan. Hari ini dah kembang ya, setangkai Serologin rusticeni daripada sebatang pokok ini. Sepasu ini sebenarnya milik Kak Rohani Draman ya. Rehan nak kirimkan tapi Rehan rasa nak tumbuhkan dia, bagi rimbun dulu pokoknya. Lalu Rehan pun potonglah di sini, buat cutting. Tak sangka ya yang naik ialah satu anak tunas dan satu tangkai bunga. Hari ni dah kembang bunganya. Bunga jenis ni tak tahan lama ya kawan-kawan. Lebih kurang dalam 2 minggu lah paling kuat pun. Tapi baunya wangi. Cuaca nak hujan lagi ni kawan-kawan. Cukup sekian dulu dari Norihan Uthman. Hingga bertemu lagi di video yang lain. Bye. Assalamualaikum.